Mula-mula kita tabur garam, lepas tu serbuk kari ayam, lepas tu maggi cukup rasa dan kita gaul-gaul beberapa rata. Sudu yogurt. Kita tumbuk kasar semua spices ni. Kalau tak tahu rupa dia macam mana, lebih kurang macam ni. Kita ambil chili powder dengan red colouring. Lepas tu garam masala. Salutkan lagi ayam tu with a little bit more colouring. And then kita bakar balik 15 minit. And then kita dah boleh hidang atas daun pisang.